Hai, hai. Pada berani kau jump ya, Em. Oh. Aduh, what? Kau faham, kau faham. Kunde, kunde. Go, go. Tengah leka tu. Go. Hex tu, hex tu. Masuk. Masuk, masuk. What the attack, fuck? Attack. Siapa kat sini? Cun. Bok jam. What the fuck? Tong kat top. Eh, oh, kau lah kat top kan. Okay, lagi motor ni. Hilang lah. Ah, ada snap on board. Hui. Mati dah, neighbor tu. Sorang, sorang kat aku. Ada ni. Tolong, tolong, neighbor. Mati. Hui, tak mati. Tak mati tu, tak kena. Sorry, sorry. Charge. Oh, let's go. Wow, berani-berani kan? Let's go guys. Hey. Aku nak killer di astral memang bab. Iyi. Geram sial aku dengan Odi. Garang lah tu. Odi tu ada. Eh, aku macam nak go tu ni. Mak ni apa eh? Odi, Odi, Odi. That's one, that's one. Okay, diorang tak ada disabler. Ui, mati siap. Aku mati aku. Let's go, let's go guys. Okay, baik-baik. Last hit, last hit. Oh tak. Ini awal-awal boleh je. Aku pintai aku ha. Tak pernah main. Dia rotate offensive. Allah Akbar. Oh, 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 oh. Alamak, hati lah. Boleh, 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 boleh. Let's see if that's good. Hai, tolong aku ya. Allahu Akbar, bismillah. Oh, that's why it's good. Oh, ya, ya, ya. Mati aku. Itu baik. Beribu. Sorang, sorang. Oh, dapat. Nah, siapa Zul? Oh, timing siap Zul. Ni betul lah. Tu apa yang rata? Mana? Jom ah. Ya ya ya. Boleh tak? Rakan. Tu. No, no, poche. Boleh, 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 boleh Fazal. Go, jangan tak go. Eh, budak ni target aku je memang cibai. Ah. Ah, kau nak lari mana pukul mak? Ah. Mana sniper tu? Kejar atuk dia. Aku ada masalah dengan sniper ni. Aku memang bersenang dengan dia. Skill semua tak. Eh, bodoh. Oh, apa? Hero ni. Mana tu? Oh, nice one, Bal. Oh, kena. Dia boleh buat apa pun. Tak hati. Dia kat sini tu. Tak buat apa-apa, dia tak main. Tak nampak tak. Nice. Ah. Oi, let's go, Bal. AM cannot run from us, you know. Allah Akbar, member ni. Oh, nice one, nice one. Tangkap. Oh, sorry, Wazrul. Asyiknya tengah tunggu timing, sorry, sorry, sorry. Sebaiknya aku sempat IT. Selina. Aku datang, aku datang. Aku mau buat semua, semua aku buat. Kau macam di Lina dia, Pai. Eh? Oh, macam tu, eh? Tak boleh combo, siap. Kata dengan aku, it's personal, okay? Dia ingat ni boleh lari ke, ha? Alamak, tak ada perfect. Bal, bal. Ya, embal. Bayap. Ha, ni. Ha, ni. Cuba orang, ha? Wah. Allah Akbar, bal. Boleh, boleh dah. Aku stand seminggu kot.
Tak ada damage. Woi, man. Woi, dia beli ke sana tu. Eh, MM panik tu. Banyak-banyak bling ke bling itu. Allah Akbar. Ni siapa? Dari KP kan? Haa, abang. Budi saya ni, abang. Aku pun tak nampak. Aku nampak. Aku tak tahu nak di mana tu. Easy. No mercy, brother. Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Selamat ke situ, eh. Ya, ada Lina ada lama. Ada. Lina. Masa dia gerak? Tak gerak. Tak gerak. Allah Akbar, man. Haa. Oh, macam sekejap. Geram, geram.